kabar selamat bagi semua murid-murid. Hari ini kelas kita belajar subjek muzik. Sebelum itu hantar kerja rumah kamu dulu, yang semalam cikgu bagi kerja dekat kamu. Amat mutu acong, di mana kerja kamu? Cikgu kan dah bagi masa sehingga hari Rabu. Cikgu marah sebab risau kamu tiada ilmu. Kalau kamu malas-malas nanti cikgu naik antor. Bila cikgu berlembut, korang semua tak takut. Bila cikgu naik darang baru korang nak belajar. Cikgu cuma mahu kamu semua jadi orang pintar. Pat, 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 empat siku lipat. Siapa salah lagi memang dia kena sebat. Nek, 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 si bongkot tigang. Sekali cikgu tempik terus mata kamu segar. Pon, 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 kereta kecil ku berbunyi. Kamu ada cikgu pening, kamu tak ada cikgu sunyi. Bang, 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 bunyi lagu tiga kupang. Kalau ada masalah jumpa cikgu waktu lapor. Baca apa yang cikgu tulis di papan hitam, ha? Baca seorang demi seorang, mulai daripada Sahad bin Nurdin. Cikgu suka main bona. Hari-hari cikgu tidur tiba. Lompat si kakak lompat ya. Lompatlah tinggi-tinggi ah, lompat. Cepatlah adik cepat. Kita bangun pagi-pagi ya. Tak takut bila cikgu naik darang baru. Korang nak belajar, cikgu cuma mahu kamu semua jadi orang tua.